Hai, saya Dr. Syazwani. Ini saya nak bawa rawat Narkes Gombak. Okay? Bila you guys masuk daripada pintu ni, akan terus ke kawasan hall menunggu kita ni, where dapat rehat dekat sini. This is our front desk, where kita punya therapist akan melayan you and bagi borang. Alright, daripada sini nanti akan tunggu dipanggil untuk masuk ke bilik konsultasi. Right, this is our products. Okay. This is our consultation room, di mana saya akan check, scan and analyse your skin concern. Daripada situ baru kita akan tahu apa rawatan yang sesuai. Bukan pilih-pilih daripada depan saja. Okay, kita akan tahu apa sebenarnya masalah kulit. Daripada situ kita akan tailor and customkan which one yang paling sesuai untuk kulit you. Saya dalam bidang kecantikan ataupun estetik ni dah lama dah. Alright, tapi dia mula tercetus balik masa saya menjadi medical student, di mana saya ikut mak saya untuk pergi buat rawatan di estetik klinik, di mana saya tengok wow, sangat cantik klinik-klinik ni, dan dia dapat membantu orang untuk menaikkan apa kita cakap, dia punya confidence. Okay, membantu merawat daripada segi cara yang lain, bukan merawat demam ke apa, tapi membantu meningkatkan confidence dia. Jadi daripada situ minat saya mula berbunga balik, dan saya meneruskan saya punya pelajaran dalam medical field and complete my MBBS. Kerja dulu di houseman sebagai houseman di HKL, kemudian jadi MO di HBUK, dan kemudian di Selayang. Tapi minat saya terhadap estetik tu masih lagi membuak-buak. Tapi di dalam KKM kita tidak ada bidang estetik. Jadi untuk kita melibatkan diri dalam estetik, saya harus dulu completekan saya punya housemanship, MO-ship, dapatkan license, dan baru keluar daripada government and masuk ke estetik. That is 2016 punya cerita. So saya daripada 2016 melibatkan diri dalam bidang estetik dan bekerja di beberapa jenis klinik. So 2016 saya start kerja, and 2019 tertubuhnya jugalah Narkes Gombak ni, di mana saya jaga sendiri dekat sini. Okay, so daripada 2019 sekarang dah 2020, Narkes Gombak sudah beroperasi lebih daripada setahun setengah. And Narkes ni bukan di Gombak sahaja, kita ada 13 branch yang lain juga. Okay, ramai yang tanya saya macam mana nak libatkan diri dalam menceburkan diri dalam bidang estetik ni. Alright, dia banyak cara sebenarnya, tapi yang paling penting sekali adalah knowledge you, ikut jalan yang betul, and then perlu ada keberanian. Okay, sebab estetik ni adalah satu bidang yang besar yang semua orang tengah buat, is booming now. So your courage kena ada, you kena kuat, and then knowledge tu sangat-sangat penting, sebabnya kita sekarang ni nak bantu orang. Okay, kita nak bantu orang untuk tingkatkan dia punya keyakinan. Kita bukan nak rosakkan lagi kulit orang, tapi kita nak bantu untuk memulihkan kulit. Hobi ya? Okey, kalau cakap pasal hobi ni, saya sebenarnya tak ada hobi macam orang lain menjahit ke apa, tapi saya suka makan, and saya suka binge watch Netflix. Itu kerja lapang saya, sebabnya sekarang ada anak kan, tak ada masa dah nak buat apa-apa yang lain. Yang saya tahu, saya balik rumah, rehat, kalau anak dah tidur semua, walaupun saya mengantuk ke apa ke, saya akan try tengok Netflix untuk menenangkan hati saya. Memang banyak persaingan dalam bidang ini. Di mana-mana you pergi sekarang ni memang dah ada estetik punya tempat, whether it's Medispa ataupun estetik klinik, memang banyak. Tapi macam mana kita mengharunginya, sebab saya ada tim yang sangat bagus. Okay, daripada kita punya HQ ada ramai, ada banyak yang membantu, ada tim yang besar, daripada marketing kepada kita punya graphic designer, kepada kita punya admin staff, semua tu memang sangat membantu, hinggalah ke kita punya therapist. Kita punya therapist semua tip-top. Adakah
skincare, rangkaian skincare di Narcas Skintelligent ni sesuai untuk semua jenis kulit dan semua peringkat usia. Jadi kita di Narcas Skintelligent akan tengok kita semua, saya cakap kat sini, semua tailored to your skin. Kadang-kadang you tak memerlukan semua pun skincare tu. Kita akan tengok kulit you berminyak atau kering. Jadi kita akan pilihkan untuk you. Kita akan suggestkan mana cleanser yang sesuai, mana cleanser yang tak sesuai, mana toner yang terbaik, serum apa yang you perlukan. Semua ni kita akan tengok mengikut jenis masalah kulit dan apa yang you sendiri nak capai sebenarnya. Kalau macam range serum kita ada serum untuk healing and anti-aging, kita ada serum untuk brightening, kita ada juga serum untuk reducekan you punya pigmentation. Alright, ada banyak jenis. Kita ni bukan jenis yang you ambil lah semua, tidak. Alright, kita semua akan tengok mengikut jenis kulit you. Umur berapa boleh pakai? Bagi saya, budak-budak kecil tak perlu dah nak pakai, tapi kalau you dah start dah menses, maksudnya dah akhir balik and kulit you dah mula ada perubahan hormon, dah start berminyak, dah start berjerawat, then you dah boleh start pakai dah. Kalau 12 tahun tu muka dah start berminyak, dah boleh pakai. Alright, tapi kita kena datang sini dulu dan saya akan tengok macam mana jenis kulit you and kita akan bagi yang paling sesuai. Tambahan info untuk education purposes. So anti-aging on fillers and botox. Function dua-dua ni lain dua-dua ni memerlukan injection dan dua-dua ni is very good untuk anti-aging. Tapi kena tahu juga apa fungsi dia. Orang selalu salah faham. Orang ingat botox is filler, filler is botox, dua-dua sama. Tak sama. Botox dia adalah digunakan untuk, dia adalah sejenis toksin. Dia sejenis toksin yang digunakan untuk melemahkan otot-otot. Tak kisahlah otot muka ke, otot tangan ke apa ke. Sebab kalau dekat hospital kita guna botox ni untuk penyakit-penyakit yang keras tu, spastics tu. Alright, even orang juling pun kita boleh guna botox juga. Tapi dalam estetik punya bidang kita guna untuk reducekan dynamic wrinkle. Apa ni dynamic wrinkle? Adalah wrinkle di mana bila you gerak baru ada wrinkle. Contoh bila saya gerak baru ada, tapi bila saya tak ada, saya tak gerak bahagian tu, dia tak ada wrinkle. So yang ada wrinkle waktu tak gerakkan muka adalah static wrinkle. So botox tidak membantu dengan static wrinkle, dia hanya membantu dengan dynamic wrinkle. Contoh sekarang tak ada wrinkle here, tapi bila saya buat macam ni ada wrinkle. Right? Itu botox. Kita letak dekat situ untuk lemahkan muscle yang menolak dua ni yang menyebabkan garisan. Jadi bila kita cocok botox kat situ, dia lemah. So you nak buat tak boleh. Tak boleh. Jadi tak berlaku lah wrinkle dekat situ. Right? It's actually to freeze your time. Right? Kalau kita cakap pasal filler pula, filler ni you boleh katakan dia sebagai pengganti volume. Pengganti volume. Contoh bahagian bawah mata, makin kita berusia dia akan makin ada longkang kat situ. Dia orang panggil eye bag, actually is tear trough. Kalau bag tu kita tak boleh guna filler, kalau bag tu kita kena operate. But if tear trough, yes, you boleh, you ganti balik dia punya depletion of volume dekat situ. Function filler adalah untuk ganti fat pad kita yang dah shrink. As we age, kita punya fat pad dekat muka ni makin kecut, makin kecil, makin nak hilang. So bila you dah berusia ataupun you terlalu kurus, you akan terlalu cengkung, kan, nampak berusia. So kita letak filler dekat situ. Alright, ada certain orang kat tepi ni macam saya dah belekuk dah kat tepi ni. Sepatutnya boleh letak filler dah dekat situ. Alright, ada juga orang guna filler untuk naikkan hidung, ada juga orang gunakan filler untuk dagu. Alright, tapi filler-filler ni tak permanent lah. Ada jenis filler permanent, ada jenis filler yang tak permanent. Saya lebih suggestkan kepada yang tak permanent, kepada new user filler, sebabnya bila you tak suka, dia tak adalah permanent. Tapi kalau you dah pakai yang permanent tu, you mestilah kena hadap lah you punya mata, sengit hidung besar you tu sampai bila-bila. Alright, kalau you pakai yang non-permanent, always ada cara untuk cairkan dia balik kalau you dah tak suka. Anyhow, dia sendiri akan hilang dalam masa setahun.